Speed 30, 40, slow, 70, 80, 90, gear up, flap 0, speed 100. Flaps 1, trim. Speed 100. Trim. Flaps 2. Speed 90. 80. 70. Flaps 1, flaps 0, speed 90, 100. Flaps 1. Speed 80. Flaps 0. Speed 90. 100. 120. 100. 90. 80. 70, 60, 70, 80, flaps 2, speed 90, 100, 120, 100, 90, flaps 1, speed 100, flaps 0, speed 120. Fuel 60. Flaps 1, speed 100, flaps 0. Speed 120. 140. 120.
140. Fuel 50. Speed 120. 140. Speed 120. Flaps 1. Trim. Speed 100. 90. 70. 60. Slow. 50. 60. 70. 80. 70. 60. Slow. Flaps 2. Trim. Speed 70. Flaps 1. Trim. Fuel 40. Gear down. Landing. Speed 60. 70. Trim. Flaps 2. Clearing. Speed 60. Clearing. Slow. Clearing. 40. Clearing. Slow. Slow.